Okay guys, hari ni kita tengok buat review sikit, unboxing Kinder Joy Bad Wheels. Dia ada jual dalam sekotak, ada 3 lah, tapi yang ni beli yang loose. Kita try tengok. Dalam dia ada figure. Orang cakap ada figure lah. Tengok figure dia belah sini kot. Ni apa ni? Oh, ni tali pinggang dia. Aksesori dia Batman. Dapat dia punya tali pinggang dia. Dia ada stiker dia sekali lah. Nampak? Nampak buat. Okay, tengok ada apa lagi. Buka ni kan, senang sikit. Okay, kita buka ni pula. Mr. Addict. Adakah Batman? Oh, tidak. Benda yang reka. Apa benda ni? Apa benda ni? Setakat ni agak kecewa lah. 2 benda yang tak nampak fungsi dia. Apa ni? Ni dia macam gasing. Aduh, tak best. Kita pergi ke yang seterusnya. Setakat ni agak mengecewakan lah, sebab saya tak faham fungsi dia. Okay, 2 mengecewakan. Very sad day. Ini coklat dia, kita bagi anak makan lah. Okay, let's see. Ingat. Wow. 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 Kita dapat Batman. Woohoo! Hari yang amat menggembirakan. Batman. Benda ni susah dapat ya guys. Bukan senang. Ini adalah Batman. This fella. Alright. Kinder Bueno guys. Kinder Bueno. Okay, kita dah dapat Batman. Benda yang dicari untuk hari ni. Kita lihat apa yang seterusnya. Kita lihat. Kita tak nak benda yang sama lah kalau boleh. Inilah manusia. Bila dia dah dapat apa yang dia nak, dia tak nak benda yang sama lah pula kan. Oh, agak memberangsangkan. Apakah ini? Let's see. Ini adalah kereta. Tapi kereta apa? Ini adalah gadget Batman jugalah. Setakat ni kita tak dapat kereta dia lagi ya. Nama je Batwheel tapi kita tak dapat kereta lagi. Tapi tak apa. We see what's next. Alright. Pastikan beli yang ni bro. Batwheel. Alright. Okay.
Agak sayang dan memalukan sekali ya. Kita dapat benda yang sama. Jadi ini kita kategorikan dia sampah masyarakat. Kita tidak mahukannya. Kita tidak inginkannya, tidak ingin review. Okey. Ayo kita lihat apa yang kita kita dapat satu kereta yang agak menarik. Ya. Inilah sebenarnya perkara-perkara yang kita cari. Ya, kereta yang this is the okay. So 6 2 daripadanya benda yang sama. Ini kita boleh tolak ke tepi. Tidak inginkan dia. So ada 6, ada 5. And the most enjoyable and exciting one for me is the Batman one lah. This is the most sought after lah. Ini yang dicari-cari ni. Bukan senang nak dapat, tapi dah dapat lah. Okay lah. Alright guys, that's all for today. Jangan lupa like, subscribe dan share.